Hai, selamat datang ke Legacy.tv Interview. Bersama dengan kita ialah Chong Yu Pui. Dan sebelum kita pergi kepada temu bual kita, dan apa yang mau kita lakukan ialah kalau kamu belum lagi mendengar interview yang sebelumnya, saya akan share link bersama dengan kita, dan di sana kamu boleh mendengar daripada Pastor Kevin, Brother Peter Paris, dan juga Pastor Peter, dan about main root daripada our brother Albert. Dan untuk kali ini ialah kita bersama dengan Chong Yu Pui, iaitu topik kita hari ini adalah scripture engagement. Tentu ada yang tertanya-tanya apa itu scripture engagement. Tetapi sebelum itu, mari saya kenalkan sedikit tentang Chong Yu Pui. Dia dari Kuala Lumpur dan kemudian dia pergi bekerja, dan sekarang dia berada dekat Sabah, dan sebelum ini dia stay di Kuching bersama dengan tim daripada FES. FES ialah Fellowship of Evangelical Student, itu ialah pelayanan pelajar, dan nanti mungkin dia boleh share lagi. Dan dia mendapat sarjana muda komunikasi dari University Science Malaysia, USM. Okay. Dan sebelum ini dia bekerja di bidang pengiklanan dan produksi TV, itu yang saya akan tanya nanti. Dan sebelum menyertai FES dalam 2003, dan sekarang sudah 17 years, lama sudah. Tapi before we go to that, some story about us. We don't always, kita tak selalunya agree about certain opinion dan sebagainya. And sometimes kita punya discussion is sangat heated dan sangat panas, sehingga kan orang di sekeliling kita, they thought that we are having a fight dan sebagainya. But for us, it's okay. It's about a discussion about something intellectual discussion. But people thought yang kita fight. So that is what most of our colleagues view us. But actually we are okay after we discuss. Kita passionate. Yeah, after we discuss, okay. And I think one of the things that I like about what you do is that you always ask me question, soalan yang bring me to rethinking about certain thing, or you don't really give me like this is what you must believe, but you give me question for me to rethink about it, and that is what I like about our friendship and also colleagueness. So your question is scripture engagement, but I just let you guys to share about yourself. Mana nak start? Berapa minit ni untuk share myself? I think for me, maybe I also think then in sharing about myself, latar belakang saya, Richard pernah tanya saya tentang pengalaman saya dengan scripture engagement. Dan bila saya merenungkan pertanyaan itu, saya terfikir dan sebenarnya seluruh kehidupan saya adalah scripture engagement. Sebab bila saya menjadi Kristian pada belasan tahun, saya pergi gereja, saya belajar baca Bible, saya belajar berdoa, belajar ikut cara Tuhan. Saya membuat satu janji pada Tuhan pada usia awal saya. Lepas itu saya pergi bekerja. Semasa saya bekerja, ada banyak prinsip yang saya rasa bercanggah dengan apa yang Tuhan mahukan. Jadi saya pun kena marah ke, kena herdik ke, tapi oleh majikan saya. Dan lepas tu saya menunaikan janji saya pada Tuhan yang saya buat pada waktu muda, dan lepas tu saya berpindah, dan lepas tu saya terfikir sebenarnya apa yang telah saya lewati adalah kerana saya buat scripture engagement, sebab saya bergumul dengan scripture. Jadi betul saya yang masih berterusan, tak sepatutnya ada satu proses yang terhenti, sebab scripture engagement adalah kehidupan, dia harus berterusan. Jadi soalan-soalan yang saya tanya pun adalah untuk mengetahui di manakah saya mungkin tidak melihat blind spot saya, dan juga untuk belajar. Dan so kalau kamu tanya tentang sedikit latar belakang saya rasa apa yang saya belajar adalah pembelajaran itu tidak hanya ada dalam classroom, tapi dia di mana saja, terutamanya di luar selepas university. Yes. So I think for me that is most important, and of course family saya, kami juga ada perbezaan pendapat tentang Tuhan, dan perspektif mereka juga membuka mata saya. Same family, different opinion. Yes.
That is the journey of bagaimana scripture engagement itu sendiri sudah because scripture bukan hanya di dalam kehidupan kita apabila baca, tetapi kita bawa dalam kehidupan kita, dan daripada pengalaman Yupoi sendiri, daripada bekerja dulu sampai sekarang, semua itu set up for you to see a big picture about your life dan sebagainya. Sebelum kita pergi kepada scripture engagement, apabila kamu mendengar kami bercakap pasal scripture ialah dalam idea kita ialah Alkitab, firman Tuhan, dan engagement ini macam bertunang lah kan. Dan that word engagement is apa yang menjadikan firman itu seperti boleh juga kita view sebagai bertunang. Kita engage dan bawa firman itu bersama. Live kita sama dengan firman Tuhan. Before kita pergi lagi pada Yupoi, saya cek tadi dalam IFAS website daripada IFAS ialah Fellowship of Evangelical Student, dari pelayanan student, dan di sana dia mengatakan bahawa saya lupa nama Sabrina, Miss Sabrina, dia write artikel tentang menggunakan term scripture engagement itu sudah dibuat dalam IFAS, dan ianya macam official that term pada masa The Living Stone Vision in 2020, dan juga she said that a heart is about relationship with God, and also the word is ini yang quite interesting. Firman Tuhan bukan hanya sebagai objek untuk kita belajar, but firman Tuhan menjadi kehidupan pribadi kita. Dan another term sebelum macam saya yang share ini kan, another term yang I love about that article where she says the main actor is not me per se, but God. But God is our main actor. Maybe what is scripture engagement? Okay. Bukan saya yang come up the term, tapi saya rasa 4 perkataan ini adalah cukup bagus untuk merumuskan scripture engagement. Perkataan LS, iaitu loving, studying, living, sharing. Kalau saya translate dalam bahasa, saya guna 2M, 2B lah. Mencintai, mengkaji, bersaksi dengan gaya hidup, dan berkongsi dengan bersuara. Sebab 4 perkataan ini, it's not disconnected. Dia saling berkait, tapi untuk memperjelaskan lagi apa itu scripture engagement, LS. Kalau kita kata mencintai Tuhan, macam mana kamu nak mencintai Tuhan? Sebab kita tak boleh bagi Tuhan apa-apa kan? Malahan Tuhan yang bagi kita segala-galanya. Jadi, kalau kamu nak mencintai seseorang, kamu harus tahu siapakah dia, apakah pribadi yang menyenangkan dia. Jadi, apa yang kita boleh tahu adalah dari firman. Jadi kita mengkaji firman untuk mengetahui siapakah Tuhan ini, apakah pribadinya, supaya kita juga boleh mencerminkan pribadi ini. Dan lepas itu, supaya kita tahu bahawa kita betul-betul percaya, kita bersaksi, berkongsi. What you learn, you actually don't know what you learned. Apa yang kamu telah belajar adalah sama ada kamu faham atau tidak, sehingga kamu melakukannya. Bukan Tuhan tidak tahu apa yang dia mahu, kita tidak tahu apa yang Tuhan mahu. Bila kita belajar firman, lepas itu kita bersaksi dan berkongsi, dan ia akan memperjelaskan lagi sama ada kita fahamkah atau tidak, siapakah sebenarnya Tuhan. So I think for me, scripture engagement is mencintai, mengkaji, bersaksi, dan berkongsi firman Tuhan. Wow, itu kita akan share dalam caption dalam interview ini. Dan interesting sebab loving God is something yang quite a big picture dan sebagainya. So engagement is melibatkan keseluruhan hidup kita, dan unless kita boleh explain balik, baru kita faham betulkah kita betul-betul faham apa yang kita percaya tentang Tuhan. So bagaimana Yupoi discover scripture engagement? Mungkin tadi sudah ada introduction yang sedikit, tetapi for you, how do you discover scripture engagement? So I think for me, bila saya ingat kembali, kali pertama saya mendengar frasa itu scripture engagement adalah pada tahun 2012, semasa saya dengan seorang rakan sekerja saya dijemput ke Thailand untuk perjumpaan scripture engagement untuk Asia Tenggara. Di sana saya berjumpa dengan Sabrina, dan
kami telah dicabar tentang pemahaman kami dengan pembacaan firman. Adakah ia sekadar baca sahaja atau ia merangkumi seluruh kehidupan? Jadi di sana ia seluruh kehidupan bermakna termasuk sikap kita. So what do I mean? Andaikan masa dulu kamu diajar, dipupuk untuk baca Bible, dan kamu rasa buku Bible ini buku fizikal, ajaib. Buku ni ajaib, holy, tak boleh conteng, kita jagalah. Yeah, it's magical. Atau kamu diajar satu-satu versi Alkitab lebih diredai Tuhan, more blessed. Dan bila kamu baca Bible, kamu pun secara tidak sedar, bila kamu menjadi dewasa, ia di belakang kamu menjadi lensa kamu baca Bible. So scripture engagement merangkumi keseluruhan cara kita membawa diri, termasuk kepribadian, termasuk sikap kita, attitude kita bila kita membaca Bible. So saya rasa sangat menarik, dan pada tahun-tahun berikutnya, pada 2017 dan pada tahun lalu, saya juga dijemput untuk menghadiri scripture engagement di Germany dengan rakan-rakan sekerja yang lain di IVS juga untuk bertukar pendapat dan belajar lebih dalam lagi tentang apakah scripture engagement, bagaimanakah kita boleh memberitakan ini kepada semua dan mencabar kita untuk menilai semula pemahaman kita tentang firman dan cara kita, pendekatan kita terhadap firman. Ya. Ya, dan ini yang sangat familiar bagi pada masa dulu pun saya berfikir bahawa ya Alkitab ini hanya untuk hari Minggu dan habis hari Minggu tutup dan nanti jumpa balik pada hari Minggu untuk baca firman tanpa mencari yang firman ini sepatutnya di dalam merangkumi keseluruhan hidup kita. Dan walaupun berapa banyak experience yang kita ada dan sebagainya, termasuk saya sendiri, kadang-kadang saya melihat ianya scripture engagement, baca sajalah, bukankah saya sudah baca Alkitab 10 menit setiap hari dan sebagainya. Apa yang menjadikan ianya, ya sudah dijelaskan tadi, tetapi kita mau perhatikan lebih lagi, apa yang menjadikannya berbeza dengan cara tradisional untuk kita baca, studi Alkitab dan sebagainya. Apa yang menjadikan ianya berbeza dengan antara yang tradition, membaca Alkitab, studi Alkitab dengan scripture engagement? I think for me, apa yang menjadikannya berbeza is it's merangkumi apa yang kamu telah belajar dahulu, tapi lebih luas. Supaya kita, apabila kita mengenal apakah itu firman Tuhan sebenarnya, mengapakah ia penting, kita akan dapat satu passion to study the Bible, study firman Tuhan. So, kalau saya start dari basic, kita tahu bahawa Tuhan menjemput manusia untuk mengenalinya, menjemput Kristian untuk mengenalinya, menjemput seluruh dunia untuk mengenalinya. Tapi bagaimana? Satu-satu caranya kita adalah firman Tuhan. Dan firman Tuhan, kita tahu pada hari ini, siapakah firman Tuhan itu juga. Kadang-kadang is equated to Yesus. Dan bila Yesus bangkit dan dibawa ke syurga, Tuhan telah memberikan kita Roh Kudus untuk mengingat kembali apa yang Yesus telah berkata dan mengajar kita dengan lebih dalam cara-cara Tuhan. Jadi kita tak ada alasan untuk kata, susah nak faham lah. Dan yang keduanya adalah is this thing. Kalau kamu melihat dari sudut yang berbeza, apakah arti mengenal Tuhan? Jadi mengenali Tuhan bukan sekadar mengenali suka-suka. Kalau mengenali Tuhan dan hidup yang benar ada pada Tuhan, mengenali Tuhan bermaksud mengenali kehidupan. Dan kalau kita nak mengenali kehidupan, bagaimana? Ada dalam firman. Firman mengajar kita apakah kehidupan ini, bagaimana nak menjalani kehidupan ini. So firman sebenarnya adalah asas segala-galanya. Firman adalah Yesus. Firman menjadi dasar apa itu kehidupan. So it's like an anchor, satu saw, supaya kita boleh tahu apakah hala tujuannya, apakah maksud kehidupan ini. Adakah pengharapan di akhirat. So how is it different? I think it's cuba berbalik kepada dasar, basic, supaya kita tahu sebenarnya tak ada pilihan. But on the other hand, supaya kita jadi excited, like, wow, this is life, this is kehidupan, ada di tangan Tuhan.
So I think for me that is the difference. Jangan bukan sekadar baca saja. Yeah. I remember stories. Kan kita kadang-kadang sikap kita berbeza apabila tengah fire pasal firman Tuhan dan apabila tengah memandu, contohnya tengah memandu dan mindset itu ini bukan Christian punya life. Tetapi saya sedar yang ada satu ketika saya tengah pandu motosikal dan yalah ada selalunya orang yang kurang ajar kan dan dia potong dan sebagainya dan sikap saya reflection dan terus saya bercakap sesuatu yang saya terus cakap benda tu. Then at the same time firman Tuhan yang saya baca ianya kembali dalam fikiran saya yang menyedarkan saya yang apa yang saya respon saya ini ialah respon yang salah. Dan itu contoh yang a bit negatif, tetapi ada juga firman yang kita baca yang secara positif yang mengingatkan kita, bukankah ini sikap yang Yesus mahu kita lakukan dan that is merangkumi keseluruhan hidup kita. Dan let us go to the bottom line. Apa yang kita mau lakukan ialah jadi okay, saya sudah lihat, saya sudah memahami yang scripture engagement itu penting, tapi bagaimana untuk melakukannya? Mungkin Sis Yupui boleh share tentang beberapa cara untuk how untuk melakukan scripture engagement. So I think for me, kalau kamu ada Bible, saya rasa semua orang ada Bible kan, and kalau tak ada pun senang nak dapat Bible di negara kita. So I think for me is jadualkan masa. Mesti itu priority. Jadualkan masa, kamu block dia, walau kamu rasa kamu free, tapi letak masa tu tak free untuk baca Bible. Macam mana nak baca? Betul-betul like kamu angkat Bible, kamu buka, start with Injil. Okay? Start with Injil, kamu baca sekaligus. I think for me not more than one chapter a day. Kalau kamu nak betul-betul faham, 10 to 15 verses, not more than one chapter. Baca sekaligus, lepas tu baca kali kedua dan tulis nota. Ayat demi ayat kamu baca, buat nota supaya kamu faham. Saya pernah pergi ke perjumpaan, lepas tu perjumpaan Persekutuan Kristian, kita baca Bible sebab kita selalu baca Bible kan. So saya tanya, ada kamu faham yang kamu baca? Dan kemudian saya buat satu tambahan bilang, kamu tak faham kan sebenarnya, dan mereka tersengih-sengih. So saya rasa ramai yang memang baca tapi tak faham. So I think for me then step 2 is baca, buat nota. Dan selepas kamu baca dan buat nota, then third time baca lagi tetapi dengan perlahan dan kedengaran. Then bila kamu baca kedengaran, kamu lihat, kamu dengar, kamu akan notice mungkin benda-benda yang tercicir yang kamu tak notice sebelum ini. Saya suka dalam satu hari saya baca satu petikan tapi 2 versi yang berbeza. Dan saya akan juga melihat benda yang berbeza juga. And for me, baca setiap hari setengah jam mesti. Every day half an hour. Kalau kamu rasa kamu mesti makan untuk survive, setengah jam untuk baca Bible, I think it's not too much to ask. Then okay, saya bagi diskaun. Hari Ahad tak perlu. Sebab hari Ahad kamu pergi ke gereja, break your routine, pergi gereja, kamu boleh renungkan firman dari pastor. So at least 6 days a week, half an hour a day. That is just learning to mencintai dan mengkaji Bible. What about bersaksi dan berkongsi? Lepas kamu baca, lepas kamu menghayati, lepas kamu buat nota, okay. Kamu lihat, kamu tanya diri sendiri, apakah yang sudah dinyatakan dalam firman? Now the next one is, apa yang kamu baca, adakah yang konsisten dengan apa yang kamu lihat di dunia? Okay. So, kalau Tuhan mengatakan pribadi dia seorang yang adil, seorang yang beramah, seorang yang bertindak bagi pihak yang ditindas, bila kamu melihat di sekeliling kita, dunia sangat jauh berbeza. Kenapa macam ni? Wow. Adakah firman itu palsu, Tuhan kita palsu, atau dunia ini palsu? Bila terdapat ketidak konsisten antara apa yang dibaca, apa yang kita lihat, kamu bergelut dengan Tuhan, bawa dalam doa. Bila kamu bawa dalam doa, kamu mengambil perspektif Tuhan. Dan bila kamu mengambil perspektif Tuhan, kita pernah doakan supaya kerajaan Tuhan datang ke dunia seperti di syurga. Matius 6. Bagaimanakah Tuhan akan menjalankan pemerintahan dia melalui ejen-ejennya, yaitu Kristian.
So kamu yang Tuhan akan gerakkan bila kamu membaca, kamu menghayati siapakah pribadi Tuhan ini. Ya, saya menjadi tangan Tuhan bila saya mengambil pribadi Tuhan untuk mencerminkan siapakah Tuhan yang saya sembah ini. Saya bersaksi, saya berkongsi. So this four thing, mencintai, mengkaji, bersaksi, berkongsi. It's dia merupakan satu benda sebenarnya. Dan dia bukan linear, dia bukan like warna macam ni. Dia boleh mencintai, berkongsi, mencintai, bersaksi, mencintai, mensaksi, mengkaji. It's a whole thing. Bila kamu membuat ini, kamu akan test, kamu menguji, adakah firman benar, adakah Tuhan kita benar. Bila kamu merasa, Tuhan benar-benar menjawab pertanyaan saya, pergumulan saya, kamu akan rasa terdorong, kamu akan buat. Bila kamu stuck sebab, saya rasa faham kenapa ini terjadi. Kamu balik kepada firman, kamu mendalami lagi. Mungkin jawapan tidak ada pada straight away. Kamu kena tunggu. Dan kamu tunggu, kamu buat. So it's like sangat messy, tapi it's this four thing. Mencintai, mengkaji, bersaksi, berkongsi. Yeah. So I think for me this is how we start. Baca, tanya apa yang telah dibaca, dan lihat di sekeliling. Adakah ia konsisten? Kalau tidak konsisten, kamu bergumul dengan Tuhan. Ya, dari segi membaca itu sendiri pun sudah ada satu isu juga, kerana mungkin membaca itu bukan tabiat yang selalunya terjadi. Tetapi untuk itu kamu boleh tengok daripada interview yang pertama, saya berbual dengan Pastor Kelvin, berbual tentang apakah cabaran membaca kitab. Dan satu poin yang saya mau bertanya dengan Sesi Puya adalah, ada satu mindset yang bergumul dengan Tuhan ialah sesuatu yang tidak hormat ataupun itu bukan sesuatu. What do you think? Kenapa pergumulan itu sangat penting? By asking soalan kepada Tuhan, ya. Yes. I think for me, bila kamu melihat nama Israel, okay, so nama Yakub, this in English lah. Jacob kan, he's a deceiver, seorang penipu. Dia wrestle, bergumul dengan malaikat Tuhan, dan dia sebenarnya dia kalah, tapi dia tak nak juga melepaskan. Dan Tuhan, malaikat tu touch the hip kan, dislocated, dan nama dia bertukar menjadi Israel. Nama Israel sebenarnya adalah he wrestled with God. Kenapakah Tuhan nak namakan umatnya wrestling with God? Adakah ia supaya kita tahu bahawa seluruh hidup kita akan bergumul dengan Tuhan, dan melalui pergumulan ini kita akan lihat betapa besarnya kasih Tuhan, betapa dia setia, betapa dia begitu tulus, jujur, adil dan sebagainya. Tanpa pergumulan ini, maybe it's not God, kita pun tidak akan tahu sebenarnya apa yang kita percaya. So jadi saya tak rasa ia disrespectful to God. Sebenarnya saya rasa kalau Tuhan menamakan umatnya Israel yang bermaksud wrestling, bergumul, mungkinkah ia satu petanda bahawa umat Tuhan akan bergumul dengan Tuhan dalam dunia ini. Dan kita dijemput untuk berbuat begitu. Ya, begitu juga kalau kita membaca daripada Nabi Habakuk, dia juga bertanya soalan kepada Tuhan. Saya ingat lagi masa saya baca firman dan sebagainya, dan certain thing happen in my life. Kawan saya sendiri, which is my good friend Adrus, dia meninggal dunia, dan saya fikirkan, dia ni orang yang baik dan ini orang yang passionate untuk memberitakan firman Tuhan. Tapi kenapa Tuhan membiarkan dia meninggal dunia? Dan pada masa itu saya betul-betul bergumul dengan Tuhan tentang apa yang sebenarnya, adakah Tuhan itu wujud, dan banyak lagi persoalan-persoalan yang lain. Dan juga pada masa sekarang, masa kita tengah rekod firman ini, kita melihat coronavirus spreading dan sebagainya, dan kita bertanya, di manakah Tuhan dalam segala hal ini? Dan itu juga boleh membolehkan kita engage daripada firman Tuhan dan juga yang berada di sekeliling kita. Untuk Sesi Puy sendiri, ini ada recent pergumulan yang membantu Sesi Puy dalam
ya untuk meningkatkan iman ataupun masih lagi pergumulan? What are maybe beberapa cerita? Saya rasa sebab sekarang PKP kan kita tak boleh keluar dengan bebas. Saya rasa ramai yang ingin mencari jawapan. Tapi untuk saya sebab ramai yang cepat nak menjawab. Oh, ini yang Tuhan nak buat. Ini yang saya rasa Tuhan nak buat. Tapi saya rasa kalau Tuhan bagi kita masa ni, saya nak jemput semua orang untuk menunggu jawapannya. Habakuk pada akhir bab 3 sebenarnya dia kata the Lord reigns, that the whole earth be silent. Adakah ia menunjukkan bahawa ya Tuhan memang bekerja, tapi kita dijemput untuk menunggu, melihat, sebab kita bukan di pengakhiran. Ramai yang kata this is just the beginning of COVID, kehidupan COVID, post COVID. So kalau kamu tahu kamu dan saya rush to answer, kita mungkin tidak dapat perspektif yang lebih luas. Bila saya membaca Alkitab pagi ini, Genesis Kejadian 39, kehidupan Yusuf. Dan saya melihat, sebenarnya kehidupan dia selepas dia dihukuman ke penjara, dia menjadi pengawas untuk ayahnya, dia bawa report yang tak bagus kan, tentang abangnya. Lepas tu dia menjadi pengawas di rumah Potifar. Sekarang dia dihukuman di penjara, menjadi pengawas di penjara. Dan saya lihat, keadaan dia semakin merosot. Tapi dia seperti satu training untuk dia sebab tempat yang dia diletakkan, dia bergumul dengan, dia harus navigate politics, navigate how to do administrative work yang akan menjadi sangat berguna bila dia menjadi Perdana Menteri Mesir. Tapi yang saya lihat adalah di manakah dia mendapat worldview of God. Sebab bila dia dicoba oleh isteri Potifar, dia kata, how can I do such a wicked thing and sin against God? Kenapa dia dapat worldview macam ni? Kalau orang kata, saya tak boleh bersalah terhadap Tuhan saya. Tapi di saat tak ada orang tahu, seorang muda boleh berkata sedemikian pada seorang yang berkuasa. Mungkin untuk kita bergumul dengan Tuhan, siapakah kita sebenarnya di hadapan Tuhan? Bukan dunia dulu, kita sendiri. Lepas itu, jawapannya akan datang. Sama ada menjawab pertanyaan, mengapa? Apakah seterusnya? Itu kamu akan tahu. Tapi adakah kita rela untuk tunggu jawapannya, untuk bergumul dengan Tuhan? Scripture engagement is sesuatu yang menarik, which is mencabar kita untuk explore perkara di sekeliling kita dan pada masa sama hubungan kita dengan Tuhan. Apabila kita ada interaksi dengan Tuhan, itu menjadikan that relationship akan terus terjadi. But maybe ada orang boleh melakukannya secara pribadi, tetapi adakah ada groups ataupun beberapa kawan dan sebagainya, adakah itu membantu? Apakah faktor dari saya tidak boleh, mungkin saya seorang tidak boleh. Is there any suggestion untuk bersama dengan yang lain? What do you think? I think doing yourself important. Tapi kalau kamu rasa doing yourself kamu tak boleh, sebenarnya ramai orang yang boleh kamu cari untuk mari kita buat sama-sama. Sama ada staff, sama ada rakan sebaya. Dan saya akan shortkan, jangan buat dalam grup terlalu besar, mungkin 2-3 orang supaya ada follow up dan accountability. Jangan buat sampai tak ada penghujungan, set a time frame. Kalau kamu nak buat satu buku, maybe 1 month, by 1 month you finish. Supaya kamu start dengan ada permulaan dan kamu lihat penghabisannya, got achievement. You start small goal first. Jangan say, saya nak baca Bible untuk tahun ni. Kalau kamu tak pernah baca Bible, kamu nak start di tahun ni, saya shortcut, why don't you start with books first? Okay, bila kamu habis, sebenarnya tak begitu susah. Dan kamu akan teruskan. Kalau kamu habis satu buku, baca buku satu lagi. Dan kamu kata 5 bab terlalu sikit. Dan buat 10 bab. There are many people that you can do with. Saya percaya kamu, ramai orang yang sebenarnya mahu membuat tapi tidak tahu. Jadi bersuaralah. Tanya, saya nak buat
start group untuk baca dan faham Bible. Dan merenungkan Bible. Siapa nak join? Tak perlu terlalu ramai. Start small. Dan bila orang lihat passion kamu, orang akan join. Ya, kamu boleh tanya Brother Richard tentang group Bible study dia. Bagaimana mereka start? Yes. Wow. Okay. Bagaimana how people can find resources, material untuk mereka mengetahui lebih lagi tentang scripture engagement? Okay. I think that you can Google the website IFES dan then scripture engagement. Dan kamu boleh lihat website itu. Atau kamu boleh email saya. Email saya adalah yupui@google.com. yupui@yahoo.com. Yes. Itu email saya. Banyak resource. I think resources banyak. Tetapi how to find good resources that is suitable for you? That is the question. Yeah. So I think in FES kami ada juga ada dalam website itu juga FES Scripture Engagement. Kita ada bagaimana nak kaji Bible dengan persoalannya, genre-genre yang berbeza. So there's ada 7 jenis literature yang ada dalam Bible. So I think it's a good start. Kalau kamu tak tahu macam mana, kita buat cara interactive Bible study yang FES selalu buat. Dan kita juga ada resources The Word Among Us. Itu ada dalam bentuk PDF juga. Ada. So anyone boleh tanyalah kan. I mean kalau ada dalam website, kamu boleh download. Nice. So kita akan letakkan link dalam sana supaya kamu boleh melihat lagi. Dan kalau ada lagi persoalan tentang scripture engagement, bagaimana untuk melakukannya, kamu boleh berhubung dengan Sis Yupui. Dan juga kalau kamu student dan ada staff FES bersama dengan kamu boleh bertanya dengan mereka juga untuk mendapatkan resources yang ada. I think satu yang saya dapat di sini adalah banyak perkara yang saya dapat, dan mungkin saya akan ulang-ulang lagi dengan interview ini. The lens yang kita menggunakan the word worldview is quite interesting tadi. Sebab satu ialah hubungan kita dengan Tuhan dulu, the loving of God, and then after that itu akan affect the way how we see the world around us. Is there any last word from you tentang scripture engagement? Kata-kata semangat ke? I think for me, ini kalilah. Don't think when to start. Take the first step untuk baca. Tak faham, bersuara, tanya. Langkah-langkah yang saya syorkan, baca sekaligus, baca tulis nota, baca kedengaran dengan perlahan, setengah jam 1 hari. Can. Set your mind to do it. Don't give yourself option. Kalau saya nak guna logo, just do it. Inilah slogan dia, just do it. Just do it. Nice. Sorry. Okay. Macam mana dengan how about your audiobook? Is it help? Bagi saya, saya tak akan kata it doesn't help. Sebab saya bukan seorang audio. Saya seorang picture. So for me, picture helps untuk saya. Visual. Tapi untuk setengah orang, saya rasa audio, yes, it does help untuk mendengar. Untuk saya, audio helps for me is bila saya membaca dengan kedengaran. Sebab bila saya baca dengan kedengaran, saya akan slow down dan saya akan proses apa yang saya baca. I think for me, one word engagement kan, scripture engagement. Kalau kita lihat terutama pada tempoh 2 bulan ini, we are very connected. Kan, we are very online. But I think the phrase I will use is, we are very online but disengaged. Terlalu banyak. Just disengaged. So scripture engagement is bertunang, engage keseluruhan kamu. Bila kamu membaca firman, engage with the word. Wow, terima kasih kerana sanggup ditemu pada hari ini. Last question, saya akan bertanya dengan setiap orang yang share dalam legacy.tv interview. Apakah legacy bagi kamu? What is legacy to you? Legacy for me is just perubahan yang anda lakukan untuk di sekeliling, sama ada yang baik atau buruk. Just perfect. Thank you very much. We want to challenge you guys.
siapa pendengar pada hari ini, penonton hari ini, just start, mulakan saja. Dan daripada sana, you can have mistake or error, mungkin tak ada mistake, but keep on asking question, ask people yang senior to you, or people yang ada experience about reading the Word of God, just mulakan, start. People says habit akan boleh dibuat dalam 28 days or maybe more or less than that, but continue to have that habit. Lama-kelamaan you don't feel like you di-push untuk baca kitab, but it already become your habit dan terus membaca firman Tuhan. So kita berjumpa lagi dalam interview yang seterusnya dan terima kasih Ibu. Kita berjumpa lagi. Thank you, Brother Richard.